Assalamualaikum. Semoga anda sentiasa dilindungi dan dirahmati Allah. Di channel ini, kami melihat masalah sebagai anugerah. Sebab hidup ini sebenarnya best. Jadi kalau anda stres, anda patut subscribe channel ini supaya kita dapat belajar menikmati masalah. Barulah tak stres kan? Untuk video kali ini, yang ingin saya share dengan anda adalah cara saya belajar macam mana nak redha dengan takdir Allah. Redha maksudnya menerima dengan ikhlas apa yang ditakdirkan Allah. Contohnya, bila kita ditimpa sesuatu kejadian yang membuatkan kita sedih atau kecewa, kita terima kenyataan yang telah berlaku dengan lapang hati. Tapi redha bukan sesuatu yang mudah kan? Tak semua orang dapat menerima kenyataannya begitu saja. Kalau ikutkan pengalaman saya dulu, nak redha ni ada 3 langkah. Yang pertama, fahami bahawa saat ini anda sedang diuji. Kalau anda sedang kecewa kerana ditinggalkan seseorang, itulah ujiannya untuk anda. Kalau anda sedang kesedihan kerana kehilangan seseorang, itulah ujian anda. Kalau anda baru saja gagal dalam sesuatu yang diusahakan, seperti pekerjaan atau pendidikan, itulah ujian anda. Kalau anda mengalami kerugian dalam perniagaan, itulah ujian anda. Kalau anda sedang kesakitan atau mengalami kepayahan dalam bentuk apa pun, itulah ujian anda. Apa saja yang anda belum dapat menerima kenyataannya, itulah ujian anda. Yang mendatangkan ujian ini adalah Allah. Sudah tentu ujian ini diberi kerana anda mampu melaluinya. Sekarang, cuba fahami hakikat ini. Untuk redha dengan takdir ini, kita perlu terima ujian ini tanpa sebarang protes, tanpa bertanya-tanya kenapa dan mengapa. Untuk redha dengan takdir ini, kita perlu terima ujian ini dengan lapang hati. Kita perlu terima ujian ini sambil bersangka baik dengan Allah selalu. Kenapa? Kenapa kita perlu terima hakikat yang telah berlaku? Sebab Allah Maha Baik. Tidak mungkin takdir yang Allah pilihkan untuk kita tu tak baik untuk kita. Tak mungkin. Dan Allah Maha Adil. Tak mungkin takdir ini zalim atau tidak adil untuk kita. Betul kan? Takdir Allah itu semuanya baik dan betul. Di sebalik apa yang telah terjadi, selalu ada hikmah. Ada banyak kebaikan yang mungkin pada ketika ini belum tersingkap. Jadi, yakinlah dengan pilihan Allah. Percayalah dengan pilihan Allah untuk anda. Sebagai hamba Allah yang lemah, kita hanya merancang. Yang menentukan keputusan akhirnya hanya Allah. Sebagai hamba Allah yang lemah, kita hanya mampu mengusahakan sesuatu. Tetapi yang menentukan hasilnya atau kejayaannya hanya Allah. Akui kelemahan diri kita ini dan bersandarlah hanya kepada Allah. Yang kedua, yakinkan diri bahawa Allah Maha tahu apa yang terbaik untuk kita. Kalau kita selalu rasa pilihan kita adalah yang terbaik, itu hanya pada fikiran kita. Sebab itu, kita selalu sedih dan kecewa dengan pilihan kita sendiri. Betul kan? Hakikatnya, kita tak tahu apa yang baik dan tak baik untuk kita. Yang mengetahuinya hanya Allah. Maka, apa saja yang sedang kita lalui saat ini, apa saja, yakinlah bahawa itulah yang terbaik untuk kita. Jadi, katakan kepada diri kita sendiri, Ya Allah, saya terima ujian ini. Saya redha dengan takdir-Mu dan saya yakin Engkau Maha tahu apa yang terbaik buat saya. Sewaktu saya mengalami kepayahan menerima hakikat tentang sesuatu kejadian dulu, ayat inilah yang selalu saya ulang-ulangkan setiap kali saya rasa sedih kerana peristiwa itu. Bila saya rasa saya perlukan kekuatan, ayat inilah yang saya ulang-ulangkan kepada diri saya setiap kali saya teringatkan peristiwa itu. Di permulaannya memang sedikit susah. Dengan sedikit latihan, ia jadi lebih mudah dari hari ke hari. Jadi, jangan bosan untuk meyakinkan diri anda kerana Allah Maha melihat dan sangat menghargai segala usaha yang kita lakukan. Okey, sekarang yang ketiga, sabar. Redha adalah satu proses yang memerlukan masa. Mungkin 10 hari, 10 minggu, 10 bulan atau lebih lama. Jadi, bersabarlah dan mintalah pertolongan Allah untuk memudahkan perkara ini.
Jangan paksakan diri anda untuk menerima kenyataannya. Biarkan ia datang dengan sendiri. Kerana dalam proses itu, anda akan dapati banyak kebaikan di sebalik kesulitan yang anda alami saat ini. Setiap kesusahan itu ada hikmahnya. Anda berusaha untuk redha, apa yang anda akan dapat? Ada dua perkara, ketenangan dan redha Allah. Jadi, kuatkan semangat dan besarkan harapan. Ujian ini, kalau disikapi dengan benar, akan menjadikan kita lebih baik di masa depan. Sebagaimana semua ujian yang telah kita tempuh dulu, dengan pertolongan Allah, sekarang ini kita jauh lebih baik, kan? Apa pendapat anda? Tuliskan pengalaman anda di bawah, ya. Siapa tahu pengalaman anda boleh membantu ramai orang lain dalam mengatasi ujian ini. Okey, sekian dulu. Mohon maaf atas barang kekurangan dan kelemahan. Terima kasih atas perhatian dan sokongan. Saya Cikgu Sarah. Assalamualaikum.